Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada hari ini saya nak berkongsi berkenaan dengan SPSS. Apakah itu SPSS? SPSS itu adalah satu software, satu peisian untuk kita nak analisis data. Kalau kita tak pakai SPSS boleh, kita boleh pakai Excel dan sebagainya. Tapi untuk nak memudahkan, kita pakai SPSS lah. Sebab apa? SPSS ni boleh analisis data. Contohnya data dari segi ordinalnya, jenis data, scale, skala ataupun ratio, nisbah. Baik, data-data ni perlu dianalisis kalau kita nak buat contoh research berkenaan dengan sains sosial ataupun engineering, boleh pakai SPSS. Maksudnya SPSS ni adalah satu software untuk analisis data. Baik, ini adalah antara paparan antara muka layout SPSS. Saya menggunakan IBM SPSS 26. Jadi bila saya dah tekan, saya dah double klik dia punya software, so saya dah install lah ni. Jadi inilah paparan pertamanya. Baik, kita nak tahu apakah itu SPSS dan dia punya ikon lah. So itu yang paling penting. Baik, kita close lah sebab ini adalah file baru. Baik, ini adalah paparan dia. Kalau kita kat sini ada dua. Kita ada, kalau ke bawah ni ada data view dan juga variable view. Kalau data view ni di mana kita akan masukkan nilai-nilai yang kita akan mengikut pada kita punya dapatan lah. Kalau dekat variable view ni kita nak masukkan, maksudnya kita nak contohlah kita nak masukkan data apa dalam ni, dia punya variable ataupun dia punya boleh ubah, kita nak masukkan. Nanti saya akan share. Maksud ini adalah dia punya ikon, file, edit, view, data dan sebagainya, macam-macam lah. So yang antara benda yang kita selalu pakai adalah ikon ataupun tab transform. Kat sini kita nak compute variable. Analisis, kita nak analisis apa, menggunakan jenis apa, macam-macam lah. Boleh gunakan description analysis. Kalau contoh kita nak pakai mean, kita pakai mean kat sini. ANOVA dekat sini. Kalau kita nak pakai regression, kita pakai korelasi. Kita nak pakai non-parametric test, contohnya macam Mewi ini dan sebagainya, kita gunakan dekat tab analyze. Kalau graph ni, kalau kita nak buat graph. Baik, saya bagi contoh. Dekat variable view ni, kalau contohnya, kalau saya ambil contoh, saya letak ni adalah, kalau data tu adalah jantina lah, demografi data jantina. So type dia apa? Type dia maksudnya kita nak masukkan dia dalam bentuk numerik lah, ataupun 1, 2, 3 nombor lah. Width dia tak kisah 8, maksudnya kalau 8 tu dia punya angka tu ada 8 lah. Contoh kalau ada 1 tu ada 1, 8 1. So decimal ni kita buat kosong lah, maksudnya kita tak nak apa, kita tak nak ada decimal lah. Okey, so label tak perlu. So value ni sangat penting. Sebelum tu adalah contoh kalau jantina dia ada lelaki dan perempuan. So kita nak tahu bahawa lelaki atau perempuan, kita masukkan, kita tekan dekat yang butang 3 ni, button 3 ni kita tekan. So kalau kita ambil contoh, kalau saya letak 1, dia punya maksud dia adalah, saya contoh lelaki lah. Lepas tu kita enter. Kalau yang kedua, 2 adalah perempuan. Terpulang kalau anda nak buat nombor 1 perempuan, nombor 2 lelaki pun boleh. Nombor 1 lelaki, nombor perempuan pun tak ada masalah, mengikut pada anda yang kawal dia punya data. So saya OK. Bila OK masuk kat sini, kita tahu bahawa kita tekan, bila kita masukkan 1, maksudnya adalah lelaki. Kalau data tu perempuan, kita masukkan nombor 2. Maksud kita masuk kat mana? Kita masukkan dekat sini, jantina. So ini orang pertama yang bilangan 1 sampailah berapa ratus ni, 1 sampai banyak ni, ini adalah bilangan ataupun dia punya responden lah. Kalau contohlah responden pertama tu lelaki, so kita masukkan 1 lah. Kalau responden tu yang kedua adalah perempuan, kita masukkan 2. Tu tak ada masalah, ini contoh lah. Baik, kita kembali pada variable view. So missing tak perlu, column pun tak apa, 8, alignment tak apa, kita buat tak kisah, kita buat center pun tak apa. So yang ni measure, maksud kita tahu bahawa kita kena tahu bahawa untuk jantina ni, dia punya jenis data dia apa. Okey, untuk jantina, jenis data dia adalah nominal, maksudnya data dia tidak bergantung antara satu sama lain. Maksudnya kalau lelaki satu lah, dia tak ada antara saya ni lelaki ke perempuan, tak, maksudnya dia satu. So kita namakan nominal. So role dia adalah input. So data tu macam saya kata tadi, kalau kita nak masukkan data dekat sini. Itu sahaja. Okey, itu sahaja untuk pengenalan SPSS pada kali ini. Saya akan sambung dengan video seterusnya berkenaan dengan analisis data.
yang lebih spesifik. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.